Farha Fakhrazi. Akta Standard Minimum Perumahan, Penginapan dan Kemudahan Pekerja 1990 kurungan Akta 446 kurungan Pindaan 2019 bertujuan menambah baik garis panduan penginapan pekerja asing 2018. Sejak 1 hingga 27 September lalu, sebanyak 982 syarikat telah memohon perakuan akta tersebut. Menurut Menteri Sumber Manusia Datuk Seri M. Saravanan, permohonan itu melibatkan 240 majikan dan 38 syarikat penyedia penginapan berpusat CLQ. Kementeriannya memberi peluang kepada majikan dengan tidak mahu mengeluarkan kompaun terlebih dahulu. Perlu diberi keseluruhan. Kementerian Sumber Manusia bukan berasal untuk mengambil tindakan drastik. Itu akan mungkin kita tak akan mencapai asat untuk menguatkuasakan perpaduan lebih. Kita lebih kepada mendorong majikan supaya kita sama-sama bekerjasama untuk mengamalkan Akta 446 demi kebaikan negara di dalam negara dan di arena antarabangsa. Pindaan kepada Akta 446 diwartakan kepada 18 September 2019.